cakap. Hai, assalamualaikum. Saya Nakyu. Saya Nora Aziza Idris. Alright, hari ni saya nak bagi kakak saya release tension sikit. So kita nak jam lagu yang tengah viral dan lagu yang pernah kakak saya nyanyikan juga, iaitu Empat Dara. Maksud saya Empat Dara campur satu teruna. Amboi. Alright, jom. Akan saya komen.